Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya berada di Camp Nou Barcelona. Untung-untung dapat jumpa Abang Messi kan. Tapi sebelum tu, mari kami bawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran jam tangan pintar daripada Motorola Moto 360 generasi kedua secara rasmi di Malaysia. Ia telah ditawarkan pada harga bermula RM1,399 untuk versi 42mm, manakala versi 46mm pula dijual pada harga RM1,599. Pihak Microsoft pula telah memperkenalkan Lumia 650, iaitu peranti Windows 10 Mobile dengan rekaan kerangka berasaskan logam. Ia hadir dengan skrin 5 inci OLED, chip pemprosesan Snapdragon 212, memori 1GB RAM, kamera 8MP dan ditawarkan pada harga sekitar RM822. Bercakap mengenai Microsoft, Mix Radio yang pernah dibangunkan mereka kini ditamatkan perkhidmatan oleh pemilik terkininya, Line Corporation, akibat gagal bersaing bersama perkhidmatan penstriman muzik yang lain. Minggu ini pihak LG telah memperkenalkan telefon pintar bersaiz phablet dengan sokongan stylus menerusi LG Stylus 2. Ia didatangkan bersama skrin 5.7 inci, chip pemprosesan 4TB, memori 1.5GB RAM, kamera 13MP dan menjalankan Android 6.0 Marshmallow. Agak menarik apabila pihak Harvey Norman Malaysia kini telah hadir dengan komputer riba tersendiri menerusi Charge Plus 2-in-1. Peranti dengan kerjasama Intel dan Microsoft Malaysia ini didatangkan dengan skrin 11.6 inci, chip Intel Atom Z8300, memori 2GB RAM, storan dalaman 64GB dan ditawarkan pada harga RM1,899. Minggu ini turut memperlihatkan telefon termurah di dunia, iaitu Freedom 251 yang telah ditawarkan dengan hanya serendah RM15. Menariknya, ia hadir dengan skrin 4 inci, chip 4TB 1.3GHz, memori 1GB RAM, kamera 3.2MP, sistem operasi Android 5.1 Lollipop dan hanya dijual di India sahaja buat masa ini. Antara topik hangat yang diperkatakan minggu ini adalah isu iPhone gagal berfungsi selepas pengguna mengubah tarikh iPhone kepada 1 Januari 1970. Apple mengesahkan yang mana mereka sedar dengan kewujudan pepijat ini dan bakal memperkenalkan kemas kini untuknya dalam jangka masa terdekat ini. Selain itu, Apple juga telah menentang permintaan FBI untuk menyertakan backdoor pada iPhone selepas isu pengganas San Bernardino yang meminta mereka menyasulit iPhone 5C milik pengganas tersebut. Pada arena perkhidmatan internet, pihak Twitter pula telah menyokong carian animasi GIF pada paparan new tweet selain memperkenalkan sokongan penghantaran video melalui direct message. Pihak Google pada minggu ini pula telah memperkenalkan sokongan Gmail untuk akaun email pihak ketiga seperti Yahoo Mail, Hotmail dan Microsoft Outlook. Mereka juga telah mengasingkan perkhidmatan Google Plus pada Google Play Games sekaligus tidak memerlukan pengguna mempunyai akaun Google Plus untuk menggunakan perkhidmatan permainan ini. Di Malaysia, perkhidmatan GoCar iaitu perkhidmatan menyewa kereta mengikut jam penggunaan telah ditawarkan di Malaysia menerusi 3 lokasi utama iaitu Cyberjaya, Bangsa dan Mount Kiara. Antara kenderaan yang ditawarkan ialah Proton Iris dan Myvi pada harga langganan RM11.90 sejam, manakala Nissan Almera ditawarkan pada harga RM16.90 sejam. Selain GoCar, perkhidmatan Park Easy yang merupakan perkhidmatan tempahan tempat letak kereta berbayar juga telah dilancarkan dalam bentuk aplikasi beta terbuka. Minggu ini turut menyaksikan kerjasama Malaysia bersama Tesla untuk menyediakan lebih kurang 100 unit Tesla Model S hasil lawatan Perdana Menteri Najib Tun Razak ke ibu pejabat pembangun kereta elektrik tersebut. Selain Tesla, Perdana Menteri juga telah melawat ibu pejabat Apple dalam usaha mengadakan perbincangan untuk membangunkan pusat penyelidikan dan pembangunan Apple di Malaysia. Sebelum menutup tirai mingguan aman minggu ini, pihak Samsung akhirnya telah mengedarkan kemas kini Android 6.0 Marshmallow untuk peranti Galaxy S6 dan S6 Edge bermula hari ini. Antara pembaharuan yang dibawa ialah sokongan tambahan baru pada skrin Edge, Google Now On Tap, kawalan kebenaran aplikasi dan juga membawakan jangka hayat bateri lebih lama melalui fungsi DOS. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa minggu depan berlangsungnya Mobile World Congress di Barcelona. Teruskan menonton video-video kami, langgani saluran kami dan baca amaz.my untuk pelbagai lagi artikel lanjut dan berita-berita menarik sepanjang kami di sini. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!